Pak Dona sini, Dona sini. Kejap lagi kita akan bergerak ke dataran asrama. Okay. Mengikut unit masing-masing. Setiap unit dikenaki membuat bila sampai di dataran asrama, setiap unit diminta membentuk 3 baris. Satu unit bentuk 3 baris. Faham tak? Murid yang berpakaian beruniform lengkap sila duduk di hadapan. Faham tak? Baik, kakak sahaja. Sampai di dataran asrama sila bentuk 3 barisan. BBSM, senang diri. Senang diri. Lihatkan diri. Paris. Paris, dia. Paris, kiri. Pak, jalan. Sampai di sana buat 3 baris. Jantik. Ya, spanduk tu duduk depan tu, yang ini duduk depan. Nanti. CKRS, dibuat dulu. Putri Islam, terus ke Amal Islam. Thank you.
Thank you.
Ya. Ustaz ni ke? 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 Ustaz ni